Yeah. Ini cerita budak-budak 80-an, masih budak-budak kini walau dah 40-an. Mana budak-budak 80-an, lagu ini tentang kita punya kenangan. Budak-budak 80-an, kami lalui pelbagai zaman, kenal hidup dari zaman 90-an hingga kini kami masih bertahan. Kayu basikal keliling taman, petang-petang main dengan kawan, tendang bola atau berkejar-kejaran, masih segar dalam kita punya ingatan. Lepak sisi dah jadi rutin harian, Half-Life, Counter Strike kita punya mainan. Terjerit-jerit apa nak heran, yang jaga sesi itu kita